Oh, dia shock. Habis. Jatuh ni. Ha, nampak tak? Tak. Tak habis ke ni? Yelah. Tiger ni nama dia Tiger Tanggang. Serius. Itu apa tu? Macam kangaroo ke? Red leg kangaroo. Oh, macam ikai. Ikai tu, melon. That one is the food. Huh? Sebenarnya, dia cat punya family. Tapi dia kecil sikit daripada tiger, besar daripada cat. Sorry, tiger besar daripada cat. Nak ke nak? Letak kat rumah nak? Tak nampak lah, tiger tu jauh sangat. Kelan saya tak cukup panjang. Banyak request tu. Mesti Farah buat satu muka tiger cepat. Wow, wow. Wow. Cepat. Cepatlah, satu. Wow. Malam ni satu, Malam ni satu, wow, malam ni, wow. Cepat tengok Mac depan ni kita nak pergi mana. Papa tahu tak nak pergi mana ni? After tiger, kita pergi mana? Tunjuk. Elephant. Tunjuk elephant? Okay, kita pergi cari elephant punya tempat, okay? Jadi dia ni, beast tu dah pergi. Apa? Beast tu dah pergi? Beast tu apa? Ani. Oh, beast. Madu, madu. Tak habis ke ni? Yelah. Beast. No, Opa cakap no. Beast. Opa said beast is a lebah. It's not madu. Madu yes. Honey. What a difference between beast and honey. Madu. Madu. Aku dia dia. Baby bee, baby bee, mak. Kasihan. Siapa tu? Miss Farah, siapa tu? Daddy? Ya, Daddy lembu. Sebab apa Daddy macam tu? Daddy melembu. Kan? Sebab Daddy selalu nanti kalau malam-malam You can spend 12 to 18 hours a day for feeding. Dia makan je? Yeah. Up to 300 kilo of food. See, 300. Elephant, mana dekat dalam map? Ada dalam map tak elephant? Ada? Ada kat sini. Kita dekat situ lah sekarang ni. Yes. Yo. Oh, tu elephant ni nampak lah. Okay, kita pergi kat sana dekat sikit, jom. Eh, janganlah. Eh, janganlah. Eh, apa ini? Dia pun nak try air. You dengan elephant pun jadi. Nampak tak? Sini. Dah jumpa tu belum? Aku nak pergi ke sini. Itu tempat tu apa tu? Rabbit place. Rabbit place? Ya. Yeah. Okey, jom kita cari rabbit place, okey? Ya. Yeah. Ofa, tengok Daddy jumpa dinosaur kat sini. Ofa, tadi Daddy kat sana Daddy nampak dinosaur. Dinosaur mana? Tadi ada. Tapi dia dah hilang dah. Dah hilang? Hmm. Jadi kalau dia nampak lagi, dia panggil Ofa, okey? Okey. Okey, jom. Jalan dulu. Okey guys, kita sekarang dah dekat pukul 1 tengah hari. So kita cari dulu tempat makan sampai kita relax dulu. Kita relakan peluh-peluh semua dekat kedai ni. Jom kita try cari mana tempat makan yang best kat sini, okey? Apa yang orang tu cakap tadi, kalau nak naik bas tu, dia boleh one way je pergi kat entrance tu. Satu orang RM5. So, worth it ke tak worth it? Jalan kita pun banyak tempat yang tak pergi kan? Jalan dulu lah. Ada jiraf kan? Saya nak jiraf. Mana boleh naik jiraf lah? Saya mama school masa adik. Mama bayar mama jiraf. Jom kita pergi kat jiraf lah cepat.
Tolak bibir kaki. Apa nampak tak jiraf tu? Cepat adik. Adik lapar tak? Ya, jadi semua lapar ni. Guys, kita orang baru je habis makan dekat sini. Savannah Cafe ni sebenarnya tak adalah banyak sangat menu. Menu dia lebih kepada fast food lah. Kalau korang nak beli tu, aku rasa untuk alas perut sebelum kita makan kat luar tu, aku rasa lebih afdal lah. Tapi kalau kita nak habiskan duit kat sini, sebab harga dia pun kalau standard lah. Kalau dekat dalam tempat-tempat yang macam zoo ataupun tempat-tempat attraction ni, aku tahu lah harga makan-makanan macam ni kan. Dia ada macam mahal sikit lah. Sebab dia seasonal kan. Kita habiskan makan dulu. Jom kita pergi tengok monkey punya cage sebab kita tukar tangan monkey. Jom. Ha, kau tak nak diam. Ini nampak monkey yang dia tukar tangan monkey. Semua tak nak bagi cuman. Haa, bagi. Letak kat tapak tangan ni tak kena. Tapi ni nak ada batang pun ke? Haa. Adik kerani lah. Kenapa? Dah rapat dah adik. Tu. Tengok tu. Lagi dek, tangan dia dek. Uish. Takut. Jadilah, pergi punya hand. Kat tapak tangan lah letak. Alah dia bulu-bulu je rasa. Nak bau. Macam mana nak bau tangan mama? Okay, you don't hold my hand, okay? Bawa apa adik? Macam camel lah apa. Camel. Sebelah sini dia punya rules kalau nak masuk yang panda. Siapa? Jadi siapa? Anda. Tu. Bibi. Yang ni tu. Itu. Panda ada 6 jari lah, adik. Kalau two hands, you have 10 fingers. Yeah. Panda? Wow, great. 6. Tadi, ada orang dah kena marah tadi. Ada mak saling tu cakap. Tu orang dia. Ni kalau korang boleh nampak, ni menu panda tu. Satu hari dia makan 25 kilo buluh betung.
Okay guys, dekat dalam tempat panda punya conservation ni ada satu tempat yang paling bahaya sekali. Tempat ni kalau masuk memang mak bapak selalu akan marah-marah lah. Jadi hak. Selamat. Walaupun beberapa second je, beberapa second yang paling bahaya dalam hidup aku. Tengok Mat, kita nak pergi mana ni? Lepas pandai kita nak pergi mana? Apa tu? Jawa ular. Itu ular? Mak nak pergi snack ke? Ufa masuk dengan daddy je, okey? Dengan kakak, dengan baby. Mama? Mama tunggu luar. Mama tunggu. Suruh tutup mata je, Mama. Ufa nak pergi tengok ular tak? Ya. Tapi daddy dah check dekat tempat ular tu, dia dah tutup. Ha? Macam mana? Dia dah tutup lah. Tadi dia nampak. Yes, selamat Mama. Nampak tak tiger ni? Cute. Tiger ni kenapa? Kenapa dia jadi tiger ni jadi batu? Tahu. Tiger ni dia gaduh dengan mama dia. Lepas tu mama dia marah dia. Lepas tu dia terus jadi batu. Tahu tak? Tiger ni nama dia Tiger Tanggang. Gresi. Uish. Ada shark ke kat situ? Haa, tu ada shark. Habis. Jatuh ni. Haa, nampak tak? Tak. Ada shark. Itulah, nanti kan edit lah letak shark. Haa, tu bantu tu, shark. Tolong jangan bagi anak-anak yang confused. Mama pergi ke mana ni? Tak. Bus. Wow. Ro. Ne. Boye. Ada apa pun, apa pun lah. Ha, ada apa pun, ada apa pun. Hei, ini tak lawa. Tak ada imej sana. Eh, jangan nak tarik, putus lah nanti. Dia cakap dengan saya. Jom. Dek, ni dek. Ni kita. Dek. Ya, tu apa tunjuk apa tadi? Buntut. Tak, dia tak gerak lah. Dia dah die dah. Dia dah die? Dia dah die lah. Ofa ingat dia still lagi boleh hidup ke? Ha, dia dah die. So, touch cepat. Touch. Touch kaki dia. Touch leg dia cepat. Cepat. Cepat, okey cepat, dia ada. Nanti kalau dia gerak, dia tarik Ofa lagi laju. Cepat. Ha, see? Tak ada apa pun. One more. Touch tail dia pula. Tail. Ha. Ha, dah. Jom. Bas dah sampai dah. Bas dah sampai dah. Cepat, Ran. Careful. Dia duduk sini dulu. Sebab ramai orang beratur. Okay guys, sampai kat sini je lah vlog Zoo Negara aku dengan Hanofa and Miss Farah hari ni. So macam biasa, kalau korang suka dengan hasil kerja aku untuk yang kali ni, korang minat ataupun korang ada nak komen apa-apa pasal cara aku buat vlog, korang boleh tekan komen dekat bawah. Dan jangan lupa ala-ala nak tekan komen tu, korang tekan like and subscribe sekali channel aku untuk bantu aku dapat monetize channel aku, okay? Bye. Thanks.